Nah, dah tiba abas baru ke pukat. Nah. Ni ya, dak. Penyak ya. Oke, nom dak ke lo. Ya mah terkala kami video masa tu. Lihat gak mau lihat nih. Oh, nih. Per kilo. Tapi nih. Namun dak tu teh bepau ke bisi. Namun teh dia nih. Bukat. Nih. Oh, nih. Mai bisi acuan. Sim dak nyapi. Oke, Mak. Enggak nyanyi tre. Boleh 2 kilo. Tanganlah 2 kilo. Sampai buai perut ke ku tuh. Suhut ge, Mak. Kak tu nak kelapuang, tak kelapuang. Okay, cuba abup nak palok palok ikan itu. Kau kira apa dia? Mengikat. Maya kerja nolak nginsap. Oh, sudah baru kerja nginsap. Ada empu hau ni apa? Empu hau. Oh, nama ino na dai deh. Ya. Dah lebih muluat aja. Lain ke hari semai enggak? Nama ino ngai uliah deh.